Kreativiti merupakan sesuatu yang berasaskan bakat, kebolehan yang dirancang secara bersepadu oleh individu atau kumpulan dengan mengambil kira nilai-nilai seni dan budaya tempatan serta penggunaan teknologi bagi menghasilkan produk yang berkualiti bagi memenuhi pasaran. Floria di Raja Putrajaya memberi peluang kepada pelajar sekolah dan IPT bagi mempamerkan bakat masing-masing di samping memupuk semangat kerjasama antara pelajar. Program sebegini dapat mencungkil bakat muda bertujuan menarik minat pelajar untuk mengambil bahagian dalam pertandingan taman dengan membentuk dan membina taman mereka sendiri secara hands-on di bawah pengawasan guru dan pensyarah masing-masing. Sebanyak 20 sekolah rendah, 20 sekolah menengah dan 20 universiti menyertai pertandingan sekolah dan universiti. Ni projek kita orang kena buat untuk wall art. And kita orang kena cut macam dia ada scene-scene dia. And sekarang ni kita orang tengah buat scene, the first scene. So what she's doing right now, dia tengah cut the castle. So which will kita orang akan paste on to the palette, apa ni? Kayu tu. Ini tahun kedua kami menyertai Floria Putrajaya. Konsep kami ialah alat tulis, pari-pari kecil di tempat alat tulis. Jadi kami menonjolkanlah elemen-elemen sekolah dan juga bunga-bunga mengikut tema yang diberi, chrysanthemum. Kami belajar untuk membina semangat dalam keutamaan bekerja, mengajar kami untuk lebih efisien kepada luar dan dunia luar untuk bekerja nanti pada satu masa, insyaAllah. Harapan pada tahun lepas kami dapat nombor 2, insyaAllah pada tahun ni nombor 1, amin. Bidang landscape ialah satu bidang yang berkaitan dengan pengajian sains dan seni dan ianya adalah satu profesyen yang menekankan pertalian di antara alam binaan dan alam tabii dengan mengambil kira kedua-duanya dalam konteks penghidupan manusia sejagat. Pertama, nilai murni dapat di sini ialah bekerjasama. Bekerjasama di antara, bukan di kalangan guru saja, di kalangan PIBG dan juga murid-murid. Segala yang kami tunjukkan, kami pamerkan akan memberi impak kepada kepada dunia luar, contohnya masyarakat, khasnya murid sekolah-sekolah rendah kan, mengetahui bahawa kegunaan bahan kita semula. Diharap program sebegini dapat menjadikan industri kreatif negara berdaya saing dan dinamik untuk menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara dan memartabatkan budaya bangsa. Oh, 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 oh